Hai guys, selamat tengah hari. Jumpa lagi dengan saya Mela Marnur. Apa khabar kalian semua? Oke, hari ini saya di video kali ini saya nak cakap tentang kita dah pegang baby rabbit tadi kan. Saya dah pegang tadi baby rabbit. Oke, kenapa kita perlu pegang? Kenapa kita perlu pegang? Kita perlu cek dia, okay? Kita perlu cek dia, perlu cek baby dia, perlu cek keadaan dia, perlu sentiasa kita kena pantau keadaan baby rabbit. Apa perlu kita buat selepas itu? Okay? Selepas kita pegang baby rabbit, kita kena gosokkan kita punya tangan dekat hidung mak dia. Tujuan dia untuk apa? Tujuan dia adalah untuk dia tahu kita punya bau. Sebab apa? Ada jenis anak ni dia tak suka dipegang anak dia. Anak dia tak suka orang-orang pegang. Tak kira lah yang namanya manusia apa, tuan ke bukan tuan ke, dia tak suka lah. Yang pastinya dia tak suka. Dia boleh stres, dan bila dia stres dia tak nak anak dia, ataupun dimakan anak dia, ataupun dipukul anak dia. Okey. Yeah. So, solusi dia, kita perlu gosok tangan kita dekat hidung dia. Kita tunjukkan kita punya bau yang kita pegang anak dia tu, bau tangan kita ni. Kita kenalkan dekat hidung dia. Walaupun hari-hari dia tengok kita, walaupun hari-hari kita bagi dia makan, walaupun hari-hari kita pegang dia, bila kita pegang anak dia tu, okey, kita perlu gosok dekat hidung dia biar dia tahu, oh ini tuan saya pegang anak saya. So bila selepas kita letak anak dia, dia akan cium anak dia. So bila dia cium anak dia, bau dia bukan bau dia sendirilah, bau lain, maksudnya bau orang lah kan. So dia akan stres, dia akan buang anak dia, ataupun dia akan pukul, dia tak akan bagi susu. Itu sebabnya selepas kita pegang baby rabbit tu, kita perlu gosokkan tangan kita dekat hidung dia. Tapi ada sebahagian orang dia pegang anak rabbit tu pakai plastik ataupun pakai alas. Okey. Kalau saya bukan tak ada sarung tangan tu, bukan tak ada, tapi saya macam tak berapa sedap nak pegang. Takut baby rabbit ni kan, walaupun dia kecil tapi dia aktif tau. Bila dia aktif, pam dia jatuh, mesti dia akan ada masalah. So bila kita dengan tangan macam ni pun boleh jatuh, apatah lagi kita pakai sarung tangan. So saya pegang mesti macam ni. So saya akan pastikan bila dia aktif tu, saya akan cover semua tangan ni kan. Kita perlu cover pergerakan baby anak tu biar dia tak jatuh. Dan so kalau misal selepas saya pegang, saya akan gosok dekat hidung mak dia. Selalu macam ni lah, saya selalu gosok dia untuk dia kenal bau saya. Okey. Jadi kalau pada siapa yang bela anak ni, sama juga macam kucing kucing pun tak suka kan anak dia kita pegang, dia masih tak suka. So kalau misal anak, ya kita selepas kita pegang anak dia, kita perlu gosok tangan kita dekat hidung dia. Dia tahu nanti bau kita. Jadi nak pegang anak tu boleh, tapi kena gosok tangan ataupun kena pakai sarung tangan. Senang dia nak cam bau siapa yang pegang. So bila kita dah gosok macam ni, dia tahulah, oh ni bau tuan saya. Bau yang dia cium ni, yang dekat badan anak dia sama, maknanya dia kenal lah, oh ini tuan saya lah. So tak ada hal lah, dia tetap akan sayang anak dia. Okay. Jadi benda daripada saya bela anak tu, daripada pertama kali saya bela anak tu, kan masa tu orang bagi saya anak hitam tu, yang hitam tu, lepas tu dia masa tu tengah bunting kan. Dia tengah bunting, orang bagi, lepas tu saya ambil. Dia ajar saya cara untuk pegang anak. Dia kata, sis kata, kalau misal nak pegang baby anak nanti jangan pegang pakai sarung tangan. Boleh tak pakai tanpa sarung tangan, maksudnya tak ada sarung tangan, tapi gosokkan
tangan sis tu dekat hidung Arnab. Okey. Jadi lepas kita pegang tu, pastikan selalu kena gosok dekat hidung dia biar dia tahu bau dia. Okey. Biar dia jam bau kita. Okey. So itu adalah pengalaman saya nak bagi tahu pada pecinta Arnab atau pecinta haiwan, kita setiap apa yang kita buat kita perlu ada ilmu. Sebab apa? Ada kalanya kalau misalnya kita buat tanpa ilmu tak menjadi kan. Sama juga macam contohlah kita pergi hutan kan. So kita jumpa satu sarang burung ni. Kalau misal sarang burung tu ada jenis burung dia, kita pegang anak dia, lepas tu kita biar je macam tu. Ada burung kadang dia tak nak anak dia. Dia akan biar macam tu je. So kalau misal sesiapa nak pergi hutan ke, nampak sarang burung, kalau boleh jangan usik dia. Sarang dia pun jangan pegang, kesian anak dia nanti mati kelaparan. Okey. Kalau Arnab tu dah pegang, pandai-pandai dah gosok tangan dekat hidung dia. Okey. Ini jangan dia anggap remeh. Okey. Walaupun benda ni simple masalah dia, remeh masalah, hanya masalah kecil, tapi itu berpengaruh kepada anaknya si Arnab ataupun anaknya si induknya Arnab dan anaknya si Arnab. Sama juga kalau kita pegang anak burung tu, berpengaruh kepada anak burung tu. So bila benda tu tak kacau kita, contohlah kita pergi hutan, benda tak kacau kita jangan kacau benda tu. Kalau Arnab ni tak ada hal lah, tapi yang satu kena selalu pastikan dia bila kita dah pegang anak dia, selalu gosok tangan, kenalkan bau kita dekat mak dia supaya mak dia tak lupa bau kita, boleh jam bau kita. Okey. So jelas. Okey. Okey, cukup di sini dulu video saya. Jangan lupa like, subscribe dan komen. Okey. Yang pastinya kena selalu amanah, konsisten, dan jangan patah semangat sebelum berjaya. Setiap yang kita usaha mesti akan ada hasil. Yakin dan percaya. Kita yang pertama sekali berusaha dan berdoa. Okey. Berusaha dan berdoa dulu. Berusaha dulu baru berdoa. Okey. Dan yang pastinya kena rajin, konsisten. Konsisten tu perlu lah. Sebab apa saja yang kita buat perlu ada disiplin dan konsisten. InsyaAllah pasti kita mampu. Okey. Dan setiap apa yang kita buat mesti ada ujian dan masalah yang akan kita hadapi. So, hadapi masalah dengan hati yang dingin dan tetap konsisten, dan jangan lupa selalu semangat. Jangan lupa selalu berdoa. Okey. Selamat menyambut puasa yang hari ni puasa ke-17 Selamat menjalankan puasa yang ke-17. Tinggal lagi 13 hari kita dah nak raya. Okey. Okey dulu guys. Jumpa lagi dengan saya di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.